Have you ever felt sad or lonely? Have you ever felt 2 feet tall? Have you ever- Wait, what the fuck? Clara! Oh yes, Daddy! Hey, can you send Bob's and Veggies, please? Sure. If you can give me victory in Fortnite. Okay, let's play squad. Everybody get up, it's time to slam now. Let's go. Oh, bawa ni. Let's go. Oh! Okay. Then aku dah hilang. Wait, ada dia. Tembak dia. Oh! Ah, ambil kau. Dia boleh beli ke? Ah, susah nak mati. Kan? Susah gila nak mati ni. Okay. So sekarang tinggal 19 orang. Tak termasuk kita orang. Kau ni di bawah ni ke? Okay. Sorry. Salah tembak. Salah tembak. Build wall dulu. Buat wall dulu. Ambil weapon guys. Depan ada lah. Depan? Oh. Mana tu? Ya, treasure this. Hey, that's pretty good. I knew that I wouldn't. Ijak. Can you send Bob's and Veggies, please? Send your pick, please. 3 wins and deal. Fuck you very much, but okay, let's try it. You can enjoy your life. I want to suck your boobs. Put my ass in your asshole. You so butty full, show me your vagina. Jap. On the way, guys. Sama ni, guys. Beritahu. Okay, nampak dia. Keluar. Jari. Okay, dapat. Kat mana ni? Dalam rumah ni. Legging. Sama dia, legging. Okay, depan tu eh. Mana tak nampak tu? Oh, depan ni. Buat ni kan, buat wall tu. Eh, ada orang tembak. From west. Ah, ada orang belakang. Dia datang. Dia tengah naik. Di sini. Okay, dia dah mati. Okay, send now. Lol, hey, gambling. Lol, hi. Gigi, bye. Feels right.